পিনিকে বজারে করিল আগে মহলদাক কেচেং
Isari ani kisah yang dah holadak ni. Alu yo sekamera lalu dua puluh tu holadak tak ini. Nampak lang pun lapo itu je. Alam aku pini ke lah. Kamu nak kenal? Kamu nak? Tangkong. Halo. Cepat lah sih. Sedu, jam. Kita. Asyik pini bangkelan velo. Cepi tu lemah. Pini bangkelan velo so blog mungkin kupen harukan. Pini market naik kuri mesti di. Top muka bayar situ lo. Mon tambang lagi. Di sini. Tambang. Yo. Top muka bayar. Kuke. Nogong rut lo. Kuke di furut lo. Lepu basten. Yo. Kelang lo basten. Nale tenggeri ke? Okay. Insya Allah, dalam tung pini kelang kelang, mau next sesi ni tung nanti. Bye bye.